Astaghfirullah. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Boleh dengar suara saya? Boleh. Boleh ya? Kalau boleh, skrin pun nampak, kita teruskan. Okey, ini 1B kan, pelajar baru. Jadi saya nak ucapkan selamat datang ke Center of Studies for Quantity Surveying. Okey, yang mana yang ex diploma tu tapi bukan daripada UiTM. Selamat datang juga yang datang daripada UiTM diploma selain daripada QS. Aku juga saya ucapkan selamat datang. Okey, you akan belajar selama 3 tahun setengah berkenaan dengan QS work. Okey, hari ini juga kita akan identify apa yang dimaksudkan dengan quantity surveyors. Okey, itu kita punya syllabus yang pertama untuk SEM ni. Okey, alright. Sementara orang student masuk dalam saya punya kelas, tak apa, lambat pun tak apa, asal dia orang masuk. Okay, kita ada ramai untuk 1B ni kalau tengok daripada profil yang saya terima. Okey, untuk hari ini kita akan saya bahagikan kita punya discussion kepada 2 topik utama. Yang pertama, saya nak introduce apa itu SBQS 401, Measurement of Construction Work 1. Okey, saya nak beritahu apa isi kandungan dia. Okey, macam mana pemarkahan dijalankan, dan juga any assignment yang you kena prepare. Okey, itu adalah bahagian yang pertama yang saya kena beritahu. Bahagian yang kedua, kita akan baru kita masuk syllabus yang pertama, iaitu berkenaan dengan quantity surveying atau quantity surveyors. Okey, kalau you tengok buku yang saya letak ni, ada 77 pages untuk kita nak tahu apa itu quantity surveyors, tapi kita tak go through semua. Okey, saya akan skip yang mana detail, bahagian detail. Saya akan highlightkan yang mana bahagian yang important yang you kena tahu for at this moment, apa yang berkenaan dengan QS work. Okey, terutama apa dia QS, lepas tu services yang dijalankan oleh QS. Itu 2 yang utama yang you kena tahu. Nanti kita akan tengok satu. Yang lain semua kebanyakannya adalah attachment. Paging dia banyak, tapi attachment semua. Okey, alright. Semua baru dengan saya kan, jadi saya kenalkan diri saya. Nama saya Azizan Supardi. Okey, saya orang Johor. Okey, saya punya kad pengenalan saya adalah 6501-01-7157. Okey, jadi daripada kad pengenalan tu you tahulah saya lahir pada 1 hari bulan 1 tahun 1965. Okey, saya rasa umur ayah mak kamu orang semua. Okey, sebab you all punya kad pengenalan pun lebih kurang tahun 2000-2001. Anak saya lahir 2002. Okey, yang ketiga, yang pertama 1996, yang kedua 1998, yang ketiga 2002 dan yang keempat yang perempuan seorang ni 2007. Okey, jadi
Saya ada 4 orang je anak saya. Okay, saya sekarang duduk dekat Puncak Alam. Saya orang Johor tapi saya duduk dekat Puncak Alam. Formally saya sekolah kalau masa SPM saya bersekolah di Maktab Tentera Diraja Sungai Besi. Okay, saya askar tapi saya tak kerja sebagai askar. Okay, saya kerja lecturer. Okay, lepas tu saya pergi overseas bachelor dalam electrical engineering tapi tak habis, saya balik, saya buat diploma in ukur bahan ke ITM. Jadi saya produk ITM, kedua-dua bachelor dengan diploma. Okey, diploma alhamdulillah best student, lepas tapi degree tak dapat best student. Lepas tu saya bekerja di 5 buah syarikat semua QS selama 9 tahun. Saya bekerja, dalam masa tu saya sambung belajar master dekat UTM, UTM tapi bukan Skudai, Jalan Semarak, sambilan sebab masa tu saya dah kerja sebagai lecturer di ITM. Tahun 2002 saya start, sehari sebelum anak saya yang ketiga tu lahir. 2002 saya start mengajar. Masa tu mengajar diploma je lah sebab saya degree. Bila saya dah habis sambung master baru saya boleh mengajar bachelor degree. Jadi sampai ke sekarang ni. Semua lecturer saya pun dah pencen, jadi saya di antara yang dianggap senior dalam lecturer QS sekarang ni. Kalau ikut tarikh saya ambil pencen umur 60, jadi saya ada lebih kurang start 1/1 tahun 2022, saya ada lebih kurang 3 tahun sahaja lagi untuk mengajar. Lepas tu saya berkebun lah dekat sini. Alright. Saya akan stay dekat Puncak Alam. Jadi siapa-siapa yang dekat-dekat dengan kawasan ni nak datang rumah saya, insya-Allah boleh. Tapi makanan semua buat sendiri. Alright, itu berkenaan dengan saya. Kalau you all nak lebih kurang kenal. Untuk you all tak apa, saya tak nak habiskan masa tanya you all satu-satu. Sebab tu saya minta you all punya apa kita panggil profile. Jadi saya boleh kenal daripada profile tu. Ada seorang je yang belum bagi profile. Saya tak tahu kenapa dia tak nak bagi profile dia, malu kot. Tapi serba sedikit saya boleh dapat daripada sistem ITM lah. Kalau ada gambar dia dan sebagainya, saya boleh download daripada situ, tapi tak syok lah. Kita download tanpa kebenaran dia. Jadi minta tolonglah kalau yang seorang tu dia ada di sini, minta tolong hantar. Jadi kita boleh sama-sama mengenali antara satu dengan yang lain. Jadi bila kita dah kenal, senang sikit kita nak berurusan antara satu dengan yang lain. Alright. Saya teruskan, dah kenal saya, maknanya kita teruskan dengan bahagian yang pertama. Bahagian yang pertama adalah saya nak beritahu berkenaan dengan silibus dalam BQS 401, Measurement of Construction Work 4. Credit hours dia 4. Credit hours dia 4, tapi contact hours dia basically sepatutnya 5. Contact hours sepatutnya 5, which is 4 lecture hours. Kalau nak ikutkan, untuk dapatkan 4 kredit kita kena banyak lecture. Jadi 4 kredit hours untuk lecture hours dengan 1 tutorial hours. This is measurement. Measurement adalah calculation. Kebanyakannya calculation. Jadi untuk oleh kerana dia calculation, saya
fikir sepatutnya kita terbalik di antara 4 lecture hours dengan 1 tutorial hours. Ni sepatutnya terbalik. It should be 4 tutorial hours dengan 1 lecture hours. Lecture dia tak berapa banyak sebab kita akan lecture berkenaan dengan teori dia, macam mana nak buat calculation. Yang paling penting adalah calculation itself. Okay, calculation itself. Tapi semua-semua ni bukan untuk semester pertama. Okay, bukan untuk you all. Bukan untuk 401. Pasal 401 kita baru nak throw apa QS, apa yang QS buat berkenaan dengan measurement ni. Jadi itu pada saya lebih penting. Jadi betul untuk part 1 ni kita akan gunakan kebanyakannya adalah untuk lecture. Okay, kita punya jadual kalau nak ikutkan 1B, kita punya jadual adalah basically saya tak ingat dalam jadual dia. Saya tahu kita ada hari ini, hari Isnin, dengan satu lagi 3 jam pada hari lain. Okey. Jadi 2 jam hari ini, lepas tu 3 jam hari lain. Apa yang saya akan gunakan adalah kita gunakan 2 jam ni untuk lecture. Okey. Online, kita panggil online lecture. Lepas tu 3 jam tu tutorial. Jadi tutorial tu apa yang saya akan buat adalah kita tak ada online. Kita tak buat online. Saya tak nak habiskan dia punya data. Ya, kita tak ada online. Apa yang kalau ada kemusykilan apa-apa, kalau you terbaca daripada mana-mana atau you buat assignment nanti ke atau apa-apa segala yang you nak tahu, kita boleh ber-WhatsApp. Okey, sama ada you nak gunakan WhatsApp ke, email ke, Twitter ke, Facebook ke, apa you buatlah dengan saya. Nanti saya bagi semua particulars yang saya ada berkenaan dengan social media yang saya ada. Jadi you all boleh buatlah mengikut apa yang you nak. Cara yang you nak dengan saya. Tapi preferable adalah WhatsApp lah. Senang untuk saya dia. Sama ada personal, personal message, PM, ataupun in group yang kita dah create tu. Di mana-mana yang you prefer, lebih convenience untuk individual daripada you all. Okay, right. Dalam 5 jadi kita cuma ada hari ini online kita tiap-tiap hari Isnin 2 hingga 4 insya-Allah. Tapi saya mungkin tak akan habiskan 2 jam lah. Saya akan buat as early as possible. Okey. Pasal kalau kita dah tak ada apa yang kita nak nyatakan pada masa tu, okey, buat apa kita habiskan data dengan sembang-sembang kosong. Jadi kita always can interact dengan cara yang lain. Tapi kalau you prefer nak juga meet saya, you boleh contact saya. Kita boleh meet dalam sama ada yang mana yang you prefer lah. Google Meet ke, Webex ke, apa lagi yang you nak Zoom ke, mana-mana yang you nak. You just try create the meeting dan saya akan join dengan you all. Kalau you all nak cara tu. Okey. Tapi kalau cara saya pasal 4 semester 2 tahun saya dah gunakan meeting saya guna Microsoft Teams. Okay, jadi ini yang saya gunakan dan saya prefer dan saya nampak dia punya evolution dia. Okay, dan dia convenience untuk saya sebab saya punya cloud punya memory saya besar 1 tera. Okay, jadi everything saya masukkan dalam tu senang. Okay, jadi saya nak keluarkan apa-apa pun semua daripada cloud saya, daripada Microsoft OneDrive. Okay, saya ada juga Google Drive untuk G Drive, tapi itu ITM punya. Saya biar aje lah. Okay, dia punya memory pun tak besar. Okay, alright. Apa yang kita akan belajar semester ni? Okay, kita akan belajar semester ni. Kita mula-mula sekali hari ini. Okay, week 1 sepatutnya introduction.
Okay. Week 1 introduction yang itu saya tak buat sangat sebab history mengajar saya bahawa minggu pertama biasanya minggu kelang kabut. Okay, dengan registration. Okay, orang ni masuk kelas tu masuk kelas ni masuk kelas tu, ada second intake, ada banyak sangat hanky-panky masa week 1. Jadi saya biasanya saya tak involvekan diri saya pada week 1. Okay, sebab tu saya tulis tu introduction. Jadi saya minta create WhatsApp group, atau kalau face to face pun saya akan prefer you all you buat WhatsApp group dan saya akan bagi data dalam dia. Okay. Jadi kita start dengan minggu kedua tu, week 2, ya, itu quantity surveying. Okay, kita akan belajar pasal quantity surveying, segala-galanya sebagai quantity surveying saya akan beritahu you all. Okay, yang ketiga kita akan belajar kalau ikut syllabus adalah principle of measurement. Ada 3 minggu berkenaan dengan principle of measurement. Okay, saya tak prefer kita belajar terus kepada principle of measurement. Sebab kalau kita belajar terus pada principle of measurement, you akan lost. Okay. Jadi saya akan ambil yang besar dulu, iaitu dokumen. Okay. Kenapa kita buat measurement? Kita buat measurement adalah kerana kita nak buat dokumen. Jadi saya akan mengajar you apa dia tender dengan contract dokumen. Yang mana measurement adalah part yang memainkan penting membuat this tender dengan contract dokumen. Jadi kita akan belajar pasal tender dengan contract dokumen dulu. Okay. Dalam salah satu daripada bahagian dalam tender and contract document, kita ada satu bahagian yang dinamakan bills of quantities, senarai bahan. Okay. Ni adalah basically apa yang kita nak dapatkan daripada mata pelajaran measurement. Okay. Kita nak dapatkan senarai bahan-bahan atau senarai kerja. Dia punya nama bills of quantities, iaitu senarai bahan dalam bahasa Malaysia. Tapi pada saya lebih kepada senarai kerja. Okay. Kerja bermaksud labor, plant yang masuk juga material. Okay. Kerja, okay, workmanship. Okay, dia punya workmanship, dia punya plant ataupun jentera-jentera yang akan diguna pakai, dan juga kita masukkan dia punya material yang kita kena beli dan pasang. Okay, apart from that kita ada apa yang kita panggil profit dan juga overhead. Okay, kalau you belajar semester ni, you akan belajar apa yang kita panggil analysis of price one. Saya tak tahu siapa yang ajar analysis of price one. Itu maksud dia. Okay, kita nak buat kadar harga kepada kuantiti yang kita bina dalam bills of quantities. Jadi measurement adalah kita cari senarai kerja dan juga kuantiti dia berapa kuantiti yang kita nak buat. Okay, lepas tu you akan ada analysis of price tu, BQS 408. Okay, Suhani kot yang ajar atau Is. Okay, sama ada dua orang tu. Okay, ataupun lecturer lain yang akan ajar. Okay, yang itu akan membuatkan you punya rate. Okay, jadi rate kali dengan kuantiti kita akan dapat amount. Okay, jadi kita akan dapatkanlah berapa harga pembinaan tersebut. Okay, itu yang kita. Jadi yang ketiga kita akan belajar 3 ke keempat kita akan belajar berkenaan dengan bills of quantities. Bila dah habis principle dalam bills of quantities, baru kita akan masuk principle of measurement. Okay, jadi principle of measurement. Kat sini pun ada bills of quantities form. Jadi saya akan mengajar dulu daripada tu. Ni saya ikut senarai ni saya ikut syllabus jadi saya mengajar, saya tak ikut syllabus punya ranking. Jadi saya akan mengajar yang mana saya fikir sepatutnya diajar dulu. Okey, jadi pada saya sepatutnya kita ajar kita tahu berkenaan dengan bills of quantities dulu, baru kita akan beritahu dia punya principle of measurement. Okey, dalam principle of measurement kita ada buat take it off, bukan yang week 3 yang ini standard method of measurement tu kita akan buat last sekali sebelum kita buat actual measurement. Okey, kita akan ajar take it off. Okey,
prinsipal untuk membuat taking off, membuat calculation dia, quantity taking dia. Okay. Lepas tu kita akan working up. Working up adalah production kepada apa yang kita panggil production adalah production kepada BQ tersebut. Jadi taking off adalah membuat kita akan membuat quantity, maknanya kita akan buat calculation kepada bahan-bahan binaan atau kerja melalui cara pengiraan yang betul. Nanti kita akan cek, semua QS akan buat cara yang sama, okey, dan membuat format yang sama, cara dan format yang sama. Dibanding itu kita akan tengok juga apa ya selepas daripada tu. Okey, selepas daripada tu adalah working up. Nanti saya ceritakan dengan detail apa dia taking off, apa dia working up. Okey, dan working up tu adalah untuk kita buat sebagai dia punya bills tu, bills yang kita nak cari. Okey. Dalam principle of measurement juga dia ada description. Description pada saya dia penting. Okey. For now you akan pakai SMM2, okey. Seperti yang saya tunjuk kat sini, SMM2 punya. Okey, untuk you all unlucky sikitlah. Okey, pasal pakai yang lama punya lagi. Tapi insya-Allah next semester you all akan pakai yang baru punya SMM, standard method yang baru yang dia panggil MYSMM. MYSMM tu basically pada saya you tak perlu nak describe. Okay? You tak perlu nak describe. Dalam MySMM dah ada description. You guna pakai sahaja. Okay? Jadi yang lama ni dia guna SMM2. SMM2 you kena create description. Okay, JKR dia bagus, dia ada standard phrase, standard description. Dia guna standard phraseology, iaitu standard description. Jadi kita akan guna pakai, kalau mana kita boleh guna pakai, kita akan guna pakai je. Jadi yang itu still dalam principle. Okay. Lepas tu baru kita akan tengok detail dia apa yang terkandung dalam standard. Kita nak apa ya? Kita nak familiarize dengan apa dia standard method measurement. Standard method measurement atau SMM ni diguna pakai oleh semua QS. Okay, ni macam kita panggil, kalau orang putih dia panggil Bible kepada measurement. Kita tak nak panggil Bible lah, kitab Injil je. Kita pasal dia ni figure of speech je kan. Kalau kita nak bandingkan, kita nak banding dengan Al-Quran tak boleh, kita nak samakan dengan Al-Quran tak boleh. Okey, cara hidup Islam kita tak boleh nak buat perbandingan sebab Al-Quran is the one. Okey, kita tak boleh nak bandingkan je. Tapi standard method of measurement adalah cara nak buat measurement, cara nak buat calculation kepada kerja-kerja mengikut satu standard atau piawai yang telah digaris pandukan oleh Institute of Surveyors Malaysia. Okey, nanti kita akan detailingkan apa dia SMM. Ini adalah buku rujukan. Okey, dan juga saya ada letakkan dalam kita punya Microsoft Team semua benda-benda ni. Okey, alright. Lepas tu kita akan buat specification. Sebelum kita masuk actual measurement, kita akan buat specification dulu. Okey. Specification adalah material yang kita nak, material atau workmanship yang kita nak measure atau kita dah measure. Kadang-kadang kita tak boleh nak describe semua sekali. Okay, dia punya quality, dia punya material dia semua. Kalau kita describe semua, maknanya description kita akan jadi panjang-panjang. Jadi kita ambil yang mana penting untuk kita ambil dalam description kepada satu-satu item. Yang lain semua kita akan dump dalam specification clause. Okay, jadi saya akan belajar juga, saya akan ngajar you all juga berkenaan dengan specification. Dan don't worry kalau you tak catch up dengan apa yang saya beritahu hari ni. Next week nanti pasal QS kita akan go slow sikit.
Okey, hari ni pasal nak introducekan dia punya topik, dia laju sikit. Okey, nanti saya rakam ni, nanti bila dah habis saya akan bagi you link kepada video saya yang saya letak dalam YouTube channel saya. Nanti you boleh ulang-ulang tengok video saya untuk grab yang mana hari ni tak grab, okay, you boleh grab kemudian. Okey. Jadi ini salah satu daripadanya, specification. Okay, kita akan spesifikkan dia punya quality of material dan quality of workmanship kepada sesuatu kerja tersebut supaya kita punya description untuk item-item kita tak panjang. Okay, jadi kita jump kepada yang itu. Okay, bila dah habis segala teori, ini semua teori. Dah habis pada teori, kita akan buat dia punya actual measurement. Okay. Dua item saja untuk you all, dua item saja kita akan measure. Satu adalah site clearance. Okay, kita akan measure site clearance. Mula-mula sekali teori macam mana nak measure, macam mana nak susun, macam mana nak calculate mengikut SMM dan sebagainya. Dan yang kedua actual measurement. Okay, actual measurement sampaikan you akan buat apa yang dipanggil BQ. Okay. Yes, actual measurement untuk dijadikan BQ. Jadi kita ada 2 minggu untuk basically buat site clearance, dan 2 minggu kita akan buat simple substructure. Saya tak nak panggil substructure. Substructure very complicated tau. Jadi kita ambil yang simple saja. Okay, yang kalau you tengok drawing pun tak logik punya drawing. Pasal kita nakkan you tahu macam mana nak measure. Yang paling penting adalah macam mana nak measure, apa yang nak kena letak dalam kolom ni. Kalau kita pakai schedule, macam mana nak buat dalam schedule dan sebagainya. Okey, itu adalah dia punya teori part macam mana nak measure, dan yang satu lagi minggu adalah actual measurement dia. Okey. Right. Jadi kita ada teori, satu teori apa dia QS, satu teori apa dia measurement. Okey, termasuk BQ dia. Yang lepas tu kita ada teori berkenaan dengan specification. Jadi kita ada that's teori dan kita ada actual measurement dua. Okey, actual measurement dua. Jadi untuk yang ini kita akan ada apa yang saya panggil ada 4 coursework yang saya akan minta you all buat. Okey. Yang pertama adalah test. Test adalah berkenaan dengan teori. Okey, saya ulang balik, teori kita ada QS. Apa dia QS adalah teori. Yang kedua, principle of measurement termasuk BQ. Okey, itu teori yang kedua. Teori yang ketiga adalah specification. Okey, teori yang ketiga adalah specification. Jadi 3 teori ini akan masuk dalam satu test. Okey, alright. Tapi teori berkenaan specification saya tak masukkan dalam test sebab specification kita akan buat sebagai satu assignment. Okey, kita akan buat a simple assignment berkenaan dengan specification. Jadi teori adalah berkenaan dengan QS dengan principle of measurement termasuk BQ. Okey, termasuk apa dia BQ form dengan sebagainya. Okey, that is on test. Okey, lepas tu saya akan bagi assignment 3 termasuk kepada dia. Bukan saya dah saya akan bagi. Saya dah bagi pun dia punya assignment dalam kita punya Microsoft Teams ni. Okey, jadi you boleh tengok bahagian assignment, you akan nampaklah ada 3 assignment, okey, yang saya letak. Okey, dan submission dia mengikut tarikh-tarikh yang saya telah letak dalam tu. Okey, jadi assignment 3 adalah basically specification. Assignment 3 adalah basically specification. Assignment 1 adalah berkenaan dengan minta maaf saya site clearance. Assignment 1 adalah berkenaan dengan site clearance. Setelah kita belajar, kita tutorialkan berkenaan dengan site clearance, baru you akan buat assignment dia. Assignment individual assignment. Assignment 3 saya kurang pasti. Assignment 3 adalah group assignment saya rasa. Assignment 3 adalah group assignment. Assignment 1 adalah individual. Assignment 2 juga individual. Assignment 2 adalah measurement of simple substructure work. Okey, tu assignment dia. Lepas tu test is individual lah. Ya, test tak boleh lah
test tak boleh, nak buat group kan. Tapi biasanya hasil dia macam group juga pun. Okay, jadi test saya belum bagi dalam MS Team lagi, dalam Microsoft Team. Akan datang saya bagi. Nanti kita tengok gaya macam mana, sama ada nak guna Microsoft Teams ke ataupun kita buat cara WhatsApp sahaja ke atau email sahaja ke. Kita tengoklah platform apa yang sesuai untuk buat test tersebut. Okey, tapi dia individual. Okey, permakahan dia, okey, masih lagi sama permakahan dia. Dia tulis kat sini ada final examination tau. Okey, kita ada final examination kat sini. Oleh kerana dia masih lagi online, next semester insya-Allah baru face to face. This semester masih lagi online. Jadi dia tak ada final examination. Dia cuma ada final assessment. Okay. Jadi final assessment dia basically setahu yang saya tahu pasal saya on and off je ngajar BQS 401 ni. Okay. Jadi pada saya cara dia adalah dia bagi 5 jam dan beberapa soalan. Dia ada soalan teori dan dia ada soalan calculation. Calculation dia simple je lah. Kita tak naklah bagi hard nanti pasal kita nak tahu sama ada you boleh apply the principle of measurement ke tak. Okay. Jadi final exam ni consist of 45%. Dia termasuk teori dan calculation. Okay. Jadi 45%. Okay. Lepas tu kita ada satu test. Okay. Kita ada satu test which is 25%. Okay. Lepas tu kita ada specification punya assignment. Okay. Specification punya assignment kita ada 10%. Dan kita ada dua assignment. Okay. Dua assignment, satu assignment of measurement. Satu yang saya panggil site clearance. Dan satu lagi adalah simple substructure. Jadi dia 10%. Jadi altogether adalah 100%. Okay. Passing mark untuk semester ni adalah 50%. Jadi okay, jadi you kena seek 50%, 50% kepada semua 100% ni baru you akan pass. Saya ingatkan kembali measurement of construction work adalah macam sekolah agama kat negeri Johor. Okay. Kalau you tak lulus di subjek, you tak naik tingkat, okay, you akan duduk dekat semester 1 lagi. Okay. Yang ini adalah very saya panggil banyak kali very main course. Okay. Core course yang betul-betul untuk QS. Jadi tak lulus, tak naik tingkat. Maknanya you akan duduk kat semester 1. Okay. Jadi you kena siap habiskan measurement part 1 dulu, baru you boleh ambil measurement part 2. Okay. Tapi kalau you tak lulus subjek analysis of price ke, tak lulus subjek economics ke, you boleh ambil semester 2 punya. Don't worry. Okay. Tapi measurement you kena lulus juga. Okay, alright. Ini adalah segala textbooks atau kita panggil references yang you kena ada. Okay, right. Saya kena beritahu you all satu perkara adalah saya tak pakai diorang ni punya buku, terutama yang bahagian reference ni. Saya tak pakai yang itu. Saya ada lecture note saya sendiri, okay, yang saya telah upload dalam kita punya group punya Microsoft Teams. Okay, jadi you boleh download. Kalau you tak dapat download, beritahu saya, okay, yang mana saya akan bagi dalam platform yang lain. Okay, anything saya akan. Dan juga dalam MS Team juga, Microsoft Teams juga, saya ada uploadkan SMM, okay, Standard Method Measurement, okay, dia punya recommended text ni. Yang ini memang sentiasa kena ada, you all kena ada. Yeah. Dan juga saya uploadkan dia punya practice manual. Practice manual, SMM 2 punya practice manual adalah kita panggil penerangan kepada apa
yang ada dalam SMM, yang mana SMM tak terang sangat, tapi practice manual dia nipis je. Yang tebalnya adalah SMM2. Saya ada juga masukkan dalam tu. Okey. Dan kalau you tengok juga dalam MS Team bahagian file, okay, you juga boleh upload segala borang-borang. Okay. Kita ada borang-borang untuk measurement yang saya panggil traditional form, traditional take it off paper, okay, dimension paper. Kita ada slip sorts, okay, kita ada billing paper, kita ada direct billing paper, kita ada schedules dan kita ada cover, okay, cover notes dia. Okay. Jadi yang ini semua saya masukkan juga dalam kita punya Microsoft Teams yang mana you boleh download, okay? Dan you akan buat measurement according to that forms, okay? Jadi nak tak nak you kena ada jugalah, okay? Terutama yang traditional, okay? Traditional dimensionship, sebab part 1 kita akan guna traditional sahaja. Part 2 mungkin kita akan guna other type of form, sebab dekat office, okay, selain dia guna digital, sekarang ni masing-masing guna digital, dia akan guna format yang lama. Jadi traditionally dia akan pakai traditional take off paper. Jadi kita nak you all familiar dengan this traditional take off paper. Okay, don't worry, kita akan belajar berkenaan dengan cara nak isi that form. Okay. Alright, dan seterusnya kita akan buat billing. Jadi ada dua yang you kena betul-betul download form, iaitu traditional take it off paper dengan billing paper. Pasal billing paper you nak buat bills dia lah yang saya cakap pasal BQ. Other than that, you boleh tengok dalam files yang saya nyatakan apa lagi yang saya letak kat situ. Oh, saya letakkan standard specification JKR yang terbaru. Saya letak juga standard specification. Okay, jadi you boleh tengoklah cara orang buat specification, supaya masa you buat assignment you boleh tengok cara dia orang buat specification punya structure macam mana. Dan juga standard phraseology, okay, daripada JKR juga you boleh tengok dia punya description yang telah diformatkan oleh pihak JKR. Yang itu kita boleh ambil description, tapi kena suitkan dengan apa yang kita nak belajar dengan yang. Jadi itu rasanya itu sahaja yang ada dalam files. Kalau ada lagi saya akan letak dalam Microsoft Teams punya file. Okay, alright. Itu sahaja bahagian pertama. Okay, saya ambil 38 minit lebih kurang. Kita tolak dengan introduction masa lebih kurang setengah jam lah. Okay, lebih setengah jam. Okay, jadi saya ada lebih kurang, kalau nak ikutkan, setengah jam lagi untuk ngajar part 2. Bahagian yang kedua, bukan part 2. Bahagian yang kedua dalam hari ini punya penceritaan. Kalau terlebih sikit saya minta maaf. Okay, masa sangat laju daripada apa yang saya berkatakan. Okay, right, bahagian kedua saya akan go lebih kurang slow sikit daripada bahagian pertama. Okay, alright. Bahagian kedua adalah berkenaan dengan quantity surveyors. Okay. Kalau you tengok ni adalah buku saya yang saya letak dalam buku saya pula. Ni adalah PDF booklet, okey. PDF booklet dari nota lecture note saya dalam bentuk PDF booklet yang saya telah letakkan juga dalam Microsoft Teams, okey. Yang ini saya compilekan bersama kawan-kawan saya ni, Hazwani dengan Nurul Afida ni. Ada lagi dua orang actually, okey, yang basically ngajar part 4 sebenarnya, tapi kami orang ada projek bersama-sama, okey. Jadi yang dua orang lagi dia buat terma lain, saya dengan Hazwani Nurul Afida buat terma measurement, okey. Yang dua lagi buat terma research, okey. Tu lain pasal dia dua orang tu dah doktor, biarlah dia buat bahagian research. Yang ini saya dengan dua orang ni buat pasal measurement. Okey, jadi kita compilekan daripada measurement part 1 sampai ke measurement part 5 punya
punya syllabus, kita combinekan jadi satu buku. Okey. Dan buku itulah yang terhasil, booklet tu PDF booklet tu yang terhasil daripada yang ada dalam Microsoft Teams. Okey, saya panggil dia SMM2 Compilation 2022. Sepatutnya tahun depan baru siap, tapi dia siap awal, tak apa, kita letak je 2022. Okey, supaya kita asingkan yang the compilation 2021 punya. Okey, tapi yang ni SMM2 ya. Next semester mungkin insya-Allah you akan pakai My SMM. Jadi saya juga ada compilation untuk My SMM2 punya, tapi tak siap lagi. Okey, insya-Allah akan siap juga dalam semester, within this semester. Okey, jadi yang next semester by the time dia nak pakai, saya dah keluar, dan insya-Allah saya akan bagi you all satu kopi je free of charge. Pasal ni ilmu, bukan ilmu saya, ni ilmu Allah. Okay, jadi saya bagi kepada you all. Okay, free of charge. Tapi buku saya kalau ada, ni tak ada ISBN. Yang mana ada ISBN macam buku saya, buku PP saya ni. Okay, macam buku PP saya ni dia ada ISBN ni. Okay, jadi yang ini kena cas lah. Pasal Perpustakaan Negara tak boleh saya bagi dalam e-book. Pasal saya minta buat sebagai physical books. Okay, jadi iaitu adalah yang saya akan buat. Jadi yang ini PP saya tak buat lagi untuk measurement dia punya physical book tu, baru nama buku. Okay, right. Okay, itu saya akan abstract daripada situ, dan saya akan bersembang dengan you pasal QS berkenaan dengan ni. Mula-mula sekali, kalau you tengok muka surat yang pertama dalam booklet saya tu, you akan nampak diagram ni. Okay, diagram ni adalah diagram sebenarnya segala parties yang involved dalam construction industry, dalam construction project. Okay, main actor dia adalah employer, client atau government dengan builders, atau sekarang dipanggil contractor. Okay, builders dengan contractor. Dulu dia panggil builders, sekarang dia panggil contractor, sebab builders adalah basically contractor yang buat kerja sendiri. Okay, kontraktor mungkin dia akan berkontrak dengan klien, tapi yang buat kerja adalah subkontraktor atau kontraktor lain yang dia ambil kerja di bawah kontraknya. Jadi dia adalah orang yang berkontrak, kontraktor berkontrak. Okay, jadi itu dia sekarang ni kebanyakannya kita panggil kontraktor. Pasal tak tentu kontraktor tu dia buat sendiri, yang dulunya memang dia buat sendiri. Employer, client adalah yang mempunyai projek tersebut, yang nak, dia tak semestinya kita panggil, dia tidak semestinya kementerian. Okay, dia tak semestinya bank pun boleh jadi klien. Anything yang nak orang manufacturer punya firma pun mungkin boleh jadi klien. Klien adalah owner of yang ada intention nak buat projek tersebut. Tapi dia tidak mungkin 50% daripada klien dia tak handle sendiri projek dia. Okey, jadi dia memerlukan apa yang kita panggil consultant, atau dulu nama dia design team, sebab zaman dulu adalah design sahaja. Okay, sekarang dia nama dia consultant. Okay, jadi yang memberi advice juga dia. Okay, tapi kalau JKR dia tak ada, biasanya dia ada di bahagian tengah ni, dia ada satu lagi yang dipanggil superintending officer. Okay, superintending officer ni biasanya JKR lah. Sebab tu saya cakap JKR adalah bukan klien, dia basically adalah sebahagian daripada consultant. Okay, sebahagian daripada consultant, tapi dia consultant yang lebih tinggi, hierarki dia paling tinggi. Okay, alright, itu basically dia. Di bawah kontraktor yang sebelah kanan, di bawah kontraktor sendiri ada banyak dia punya sub dia. Okay, orang yang buat kerja ni, bukan dia buat the whole project dia
sebesar-besar projek tu dia buat sendiri, dia kena ada kontraktor-kontraktor lain yang tolong dia. Okey. Lepas apa yang kebanyakan yang dia ada adalah dua lah. Satu yang dinamakan subkontraktor, satu dinamakan supplier. Subkontraktor adalah kontraktor juga, tapi dikerja bawah kontraktor, main kontraktor, kita panggil main kontraktor kat sini. Dia kerja di bawah main kontraktor, tapi dia buat kerja, dia supply material, dia bawa masuk material dan dia install. Okay, supply dan install the material, itu dinamakan subkontraktor. Kalau dia supply material saja dan main kontraktor yang akan install, that sub party yang sub kepada kontraktor tersebut dipanggil supplier. Okay, jadi supplier adalah supply of material. Okay, jadi tapi you pelik juga ada yang dinamakan domestic, ada yang dinamakan nominated. Domestic adalah kontraktor sendiri yang nominate, yang ambil this subcontractor kerja, this supplier kerja. Okay, dia ambil sendiri. Tapi kalau namanya nominated subcontractor, this subcontractor dia ambil kerja oleh klien yang ambil kerja dia, tapi dia kena kerja bawah kontraktor. Okay, jadi subcontractor, dua-dua subkontraktor kerja bawah dia. Tinggal lagi beza antara domestic dengan nominated. Domestic kontraktor sendiri yang ambil kerja, nominated klien yang ambil kerja, tapi kedua-duanya bawah ni. Okey, lepas tu kalau kita akan split kan, bila kita ada site, kita kena ada orang yang jaga site tersebut. Okey, bagi pihak kontraktor dan bagi pihak konsultan. Okay, dia ada orang yang jaga site, dia punya head, dia punya kepala kepada site atau tapak banner tersebut. Untuk kontraktor dia panggil foreman atau sekarang dinamakan site agent. Dulu nama dia foreman. Yang kita panggil foreman itulah dia. Okey, sekarang ni dia panggil site agent. Okey, right, itu adalah tu. Okey, lepas tu yang paling penting yang you nak tahu adalah bahagian consultant. Okey, jadi you nampak kat sini QS adalah sebahagian daripada consultant. Okey, kita ada arkitek, kita ada CNS, Civil and Structural Engineer, kita ada services, yang ini M&E, Mechanical and Electrical Engineer, kita ada project manager. Project manager ni macam SO tapi untuk private project. Okay, SO adalah untuk public project, projek-projek yang dihandle oleh JKR. Okay, yang menggunakan pakai JKR standard form. Okay, project manager adalah basically yang handle kita panggil yang handle private project. Okay, jadi kalau arkitek tak ada, arkitek adalah main ketua kepada konsultan biasanya. Tapi kalau ada project manager yang akan jadi main kepada arkitek. Okay, jadi project manager. Alright, kita ada interior design, kita ada landscape architect, apa lagi yang ada kat FSPU, segala yang ada kat FSPU dan juga yang ada kat fakulti engineering, itu basically yang akan involve sebagai boleh kita ambil kerja sebagai consultant. Okay, jadi QS adalah sebahagian daripadanya. Okay, sebahagian daripadanya sebagai daripada konsultan. Jadi daripada segi ini you boleh nampak lah, lepas tu you ada cloud of work kat sini, local authorities kat sini, artist and tradesmen kat sini. You boleh lupakan dulu buat sementara ni, sebab yang ini adalah yang tidak ada kontrak dengan kontraktor. Kita nak ada direct involvement dengan kontraktor. Jadi konsultan ada direct involvement, cloud of work tak ada, local authorities tak ada, artist and tradesmen tak ada. Jadi kita lupakan yang atas ni dulu, tapi you akan belajar balik yang akan atas ni dalam semester 3, semester 4. Okay, semester 3, semester 4 you akan belajar in detail tentang
all of these parties. Okay, ni parties yang ada dalam ni. Very complicated. Kalau kita tengok ni very complicated. Ni ada dua basically figure saya yang complicated. Tapi yang ini salah satu daripadanya, nampak complicated, tapi kalau kita go satu-satu, kita akan nampak dia very straightforward basically. Okay, alright. Tak apa, kalau tak faham tak apa, you boleh tanya kemudian. Okay, right. Kalau you nak tahu apa dia quantity surveyors, okay, BQSM, Board of Quantity Surveyors, ada dalam website dia nyatakan apa yang dipanggil quantity surveyors. Okay, dia tulis kat sini, termasuklah dia punya history dia nyatakan kat sini. Okay, lepas tu dia nyatakan apa nama-nama title lain, contract manager, construction surveyor, okay, cost manager, contract engineer, nama-nama lain dia tulis kat sini. Okay. Yang paling penting yang saya nak beritahu you adalah basically ni saya go through je saya tak nak go into detail dengan you all. Oh, dia stop. Dia jalan pun. Okay, dan setelah you boleh baca kat sini dalam buku tu you boleh baca. Yang saya nak beritahu you adalah perkataan yang saya derive sendiri. Thus, we can acknowledge that a quantity surveyor is a professional construction cost and contract consultant. Okay, jadi kerja utama QS, okay, kerja utama QS, kalau orang tanya apa dia QS dalam bahasa Malaysia dia juru ukur bahan. Apa dia adalah seorang profesional dalam construction industry yang very expert berkenaan dengan construction cost dan construction contract. Okay, jadi dia expert dalam cost dan contract, dua benda ni. Okay, tetapi saya nak cakap secara history dia, QS adalah diambil kerja pada secara historinya. History antara dia punya kerja utama yang lama dia basically adalah mengira kuantiti bahan-bahan binaan. Itu kerja utama dia zaman-zaman dulu. Okay, dekat UK tu. Okay, kerja dia adalah mengira bahan-bahan binaan. Okay, pasal klien nak tahu berapa banyak yang dia nak kena beli bahan-bahan ni, berapa banyak, betul ke, accurate ke, dia beli terlebih ke, dia beli kurang ke, macam mana costing dia. Okey, jadi apa yang kita akan buat adalah kita mengira lah bahan-bahan dia. Kalau konkrit tu kita pecahkan sebagai simen berapa banyak, sand berapa banyak, batu bau berapa banyak, sampai macam tu. Reinforcement berapa diameter dia, berapa tebal dia, kuat atau tak kuat tu atas engineer, tapi kita kena kira dia punya kuantiti. Okey, dan kita akan presentkan kepada klien. Okey, dalam bentuk apa yang kita panggil bills of quantities lah, senarai bahan tersebut. Okey, lepas daripada tu klien tak puas hati juga. Apa yang klien minta adalah berapa kos yang saya kena beli, daripada mana supplier yang bagus, kontraktor, subkontraktor, kontraktor mana yang bagus untuk ni. Dah kita kena handle satu lagi, kita kena nyatakan costing dia pula. Okey, jadi kita kena build up dia punya kadar harga. Yang ini yang you belajar dalam analysis of price. Okey, membuat kadar harga terhadap sesuatu material atau kerja tersebut. Jadi setelah kita buat measurement, okay, kita kadar hargakan dia dan kita multiply kan, kita dapatlah dia punya costing. Dan costing ni kita boleh buat sebagai estimate atau kita boleh buat sebagai kalau kontraktor yang bagi, kontraktor akan bagi harga yang sebenar. Okey. Ya. Jadi untuk buat tu dia ada permasalahan lagi akan timbul. Betul ke kontraktor akan buat mengikut apa yang kita nyatakan? Sudah satu lagi yang kita kena sediakan. Okey, kita kena sediakan dokumen. Okey, untuk
pihak kontraktor dan klien agree. Okay, bila kontraktor dengan klien agree, QS kena prepare dia punya dokumen, yang itu kita panggil contract. Okay, contract document supaya offer acceptance dengan consideration dia boleh jalan sekali dalam satu dokumen. Okay, preparation of document, kita kena well versed berkenaan dengan kontrak. Itu yang kita cakap QS tu dia akan divert kepada dua. Asalnya dia cuma buat quantity je. Okay, tapi klien nak tahu kos dia, jadi kita kena expert bahagian kos. Lepas tu klien juga dia rasa sepatutnya kontraktor kena buat mengikut terma dan syarat yang dia bagi. Jadi kita kena buatlah satu kontrak dokumen supaya agreement antara klien dengan kontrak dengan kontraktor boleh dimeterai dalam satu bentuk dokumen. Jadi oleh sebab itu semua ni QS yang kena buat, maka QS dianggap expert dalam kos dan kontrak. Okey, expert dalam kos dengan kontrak. Itu yang saya panggil. Okey, jadi tapi you tak boleh lari ya. You tak boleh lari. You cerita pasal asal dia apa dia. Okey, baru je akan divertkan dia kepada dua construction. Tapi sekarang ni ada two types yang betul-betul QS kena adapt. Satu bahagian yang very expert dalam cost, dan yang satu lagi very expert dalam kontrak. Kalau tanya saya expert dalam bahagian kontrak. Walaupun saya mengajar measurement yang mana dia berkenaan dengan cost, tapi saya pasal saya punya pembelajaran saya adalah master saya adalah master dalam construction law. Jadi dia lebih kepada kontrak. Now QS tak semestinya kerja konsultan. Dia tulis kat sini konsultan QS tak semestinya kerja dengan sebagai konsultan QS sahaja. Dia boleh kerja dia oleh kerana kita belajar macam-macam berkenaan dengan kos dengan kontrak. Kita boleh duduk dekat macam-macam tempat. Jadi kita boleh duduk, kita boleh bekerja dengan kontraktor, kita boleh bekerja dengan klien, kita boleh kerja dengan JKR, kita boleh bekerja dengan project manager. Kalau project manager nak ambil kita boleh bekerja dengan bank sebagai loan officer. Cost financial, kita bekerja dengan bank, insurance company, macam-macam. Sekarang ni dia lebih kepada kita lebih diversified Kita kerja dengan Petronas, kita kerja dengan oil and gas lah, kita kerja dengan marine engineer. Macam-macam lagi QS boleh, yang mana kita boleh gunakan kita punya expertise untuk that kind of industry. Jadi dia tak sebab tu orang sekarang ni walaupun kita produce ramai QS, ramai QS, tapi market masih lagi ada. Bukan kita saja, bukan ITM saja yang produce QS. Kita ada UTM, kita ada UIA, kita ada Nottingham Trends, Reading dan sebagainya. Sukat Malaysia ni. Kita ada Taylors, kita ada Utah. Semua ada subjek QS. Jadi semua insya-Allah dia akan bekerja. Right. Itu yang saya nak beritahu dia apa dia QS. Appointment saya akan go through. Alright, appointment saya you boleh baca sendiri. Saya tak nak lebih banyak sangat cerita. Ini tak berapa penting untuk semester pertama. Yang ini juga appointment macam mana nak jadi QS. You can tengok basically QS dia ada banyak cabang. Kita ada provisional QS.
Sekejap, saya nak beritahu registration dia ada 1, 2, 3, 4, 5 type of QS. Dia baru start daripada 2017 kita ada 5 type of QS. Okay. Dulu dia ada 1 type of QS je, iaitu consultant QS. Tapi sekarang kita ada 5 type of QS. Yang pertama adalah QS technologies. Ni paling senang nak dapat. Okay. Ni MBOT punya cerita. Okay. QS technologies. Okay. Lepas tu kita ada provisional quantity surveyor. Yang ini setelah graduate dia akan dapat jadi provisional QS. Okay. Dulu pun ada. Okay. Lepas tu kita ada professional QS. Okay. Professional QS tak semestinya dia consultant. Dia boleh bekerja sebagai selain daripada consultant. Okay, macam lecturer. Lecturer boleh pergi kepada professional QS. Okay, sebab dia ngajar orang nak jadi QS. Okay, bukannya dia kerja sebagai QS. Tapi kalau dia bekerja sebagai consultant, dia ada dua lah. Satu consultant quantity surveyor, QS, FCQS. Satu lagi consulting quantity surveyor practice. Okay, consulting quantity surveyor practice. Okay. Tu yang ini basically yang tak register lah. Okay, yang consulting, tapi dia boleh dianggap sebagai QS. Okay, jadi ini 5. Okay, 5 you boleh go through yang mana satu. Untuk sekarang ni kalau you nak masuk, you boleh masuk sebagai bila dia dah habis boleh satu lagi graduate QS. Okay, yang boleh masuk sebagai graduate QS, ataupun sekarang ni adalah QS yang tengah belajar tu ada satu terma yang diguna pakai. Okay, you still boleh ambil. Okay, ni QS technologies, ni provisional QS. Okay, ni TPC dia punya root dia boleh banyak ni boleh tengok sendirilah apa requirement untuk jadi satu-satu type of QS. Okay, ni professional consultant QS, ni sama juga. Okay, ni RQS atau SQS. Okay, ni sama juga, how to register, you boleh baca kat sini. Okay, saya dah letak dalam buku, dalam booklet saya, you boleh ambil download dan you boleh tengok. Ni consultant QS, yang ini yang paling penting. Okay, yang ini yang biasanya kita ajar untuk jadi ini. Okay, syllabus untuk bachelor degree adalah kebanyakan untuk jadi consultant QS practice. Okay, nak jadi, sama ada you nak buka company atau you nak kerja dengan orang, tapi you kena jadi consultant QS. Yang ini yang kita ajarkan kebanyakan masanya. Tapi kita tak nak constrainkan you sebagai nak jadi consultant saja. Jadi kita kena open. Okay, jadi time to time kita akan open you all untuk fikirkan macam mana kalau kita kerja sebagai contractor punya QS. Okay, yang handle procurement banyak. Okay, ataupun bank punya, ataupun klien, ataupun dengan JKR. Jadi kita akan mixkan kita punya syllabus. Jadi kandungan syllabus mungkin akan berubah dari satu course kepada satu course. Okay, tapi as far as measurement is concerned, punya concern, kita masih lagi praktis untuk jadi consultant, sebab consultant punya measurement adalah yang paling tepat, yang paling accurate, yang paling detail dan betul. Okay, jadi kita akan mengajar as far as measurement concern yang itu. Kalau bab-bab lain, law ke, undang-undangnya ataupun kontrak ke, mungkin kita akan mixturekan sikit. Okay, dengan consultant ke, kontraktor ke, dengan yang lain-lain. Okay, alright. Ini dia boleh baca dalam booklet saya. No worry, panjang ni banyak. Saya bagi semua, senang you nak tengok. Okay, right. Untuk register sebagai QS tak boleh buat kerja suka hati tanpa register. Jadi you kena register you punya QS tu terhadap kepada 2 tempat.
Okey, dua tempat utama. Okey, register pada dua tempat utama. Yang pertama adalah dulu Institute of Surveyors Malaysia. Sekarang dia panggil Royal Institute of Surveyors, RISM. Ini yang pertama. Okey, you kena register. Okey. You boleh baca. Okey. Yang kedua, yang paling penting adalah yang ini. Yang ini yang paling penting, iaitu Board of Quantity Surveyor. Okay, yang ini yang akan keep and maintain registernya. Dia kena tengoklah apa dia punya ni. Sebab yang ini Board of Quantity Surveyor Malaysia ni dia involve AQTA. Okay, AQTA Quantity Surveyor dia yang akan jadi dia set up this board. Dulu asalnya board ni JKR yang ada. Okay, tapi sekarang ni dia dah buka kepada semua. Jadi pasal dia under AQTA, jadi kita kena ikut ada AQTA, you boleh baca kat sini. Okay. Dan kalau you QS, okay, kalau you consultant QS, sebelum you buat kerja, you mesti kena dapatkan klien lah. Bila you dapatkan klien, you kena buat agreement dengan klien. Okay, yang ini adalah agreement. Okay. Memorandum of Agreement, MOA atau MOU atau TOE, Term of Engagement atau Term of Understanding. Okay, ini semua adalah dia punya agreement, dia punya kontrak lah kita panggil. Kontrak antara klien dengan consulting QS yang buat. Okay, for professional. Ini kena ada dulu sebelum everything yang kita kena buat. Okay, saya tak nak go to ni, saya nak tunjuk yang ini. Ini adalah agreement. Okay, jadi macam kontrak. Ni kontrak dia lah. Yang ini board cakap yang bawah-bawah ni, okay, yang mana apa tu, professional technologist, graduate technology, certificate technician and qualified, yang ini basically bukan kalau kerja di bawah QS punya firma ke apa, dia tidak dianggap dia sebagai QS technologist. Okay, yang ni board dah cakap. Okay, dia mestilah establish bawah quantity surveying punya act. Jadi untuk jadikan apa yang dipanggil QS technologist. Jadi you kena differentiate MBOT punya technologist, general technologist dengan MBOT punya quantity surveying technologies. Yang dia recognize adalah quantity surveying technologies yang kita pakai, yang diterima sebagai technologies, yang kita pakai. Itu statement dia pada 2 November 2020. Okay. Right, saya highlightkan kat situ supaya kita boleh bila kita nak dapatkan QS technologies, belakang dia kita nak panggil technologies tu, you kena tahulah daripada mana sepatutnya datangnya technologies. Okay, bukan semata-mata daripada MBOT sendiri. Okay, dia mesti telah direkogniskan oleh Board of QS, Board of Quantity Surveyor Malaysia. Okay, ni adalah memorandum dia. Saya tak nak go into detail memorandum ni. Okay, tak nak go into detail. Dah 1 jam dah saya bercerita dengan you all. Kita tak nak habiskan masa you all banyak. Okay, yang ini saya tak nak, pasal you akan go through lagi this QS punya memorandum dalam part 4 punya professional practice. Okay, tak apa. You ada setahun lagi. Okay, setahun setengah lagi untuk berjumpa balik dengan memorandum ni. Okay, yang ini untuk you all tak berapa pasti, tapi you all kena tahu dia wujud. Okay, dia wujud untuk servicing of QS. Okay, jadi saya go through, saya just langkaukan dia. Saya nak tunjukkan yang ini. Okay, ni services of quantity surveyor. Yang ini adalah apa yang artikel yang datang daripada Gary Keating. Gary Keating adalah konsultan QS, okay, tapi dia secara sini dia, secara sindiran dia,
kepada kontraktor. Ni sindiran kepada kontraktor lah. Jadi bila kontraktor buat bajet ke apa, ataupun klien buat bajet dengan meminta kontraktor yang buat, kontraktor mungkin akan buat dengan pasal kontraktor kan dia ada profit minded tak, jadi dia akan buat banyak-banyak. Jadi bila klien dia employ QS consultant akan check dia punya bajet. Jadi dia akan buat kuantiti, kontrak dia macam mana, segala-galanya dia akan masuk, dan dia akan involvekan this cost yang akan menentukan. Jadi QS akan check sama dia under budget, on budget, over budget atau burst. Jadi kontraktor akan sebab tu kontraktor akan mati guna pasal dia kena discuss dengan QS. Ni dia punya cerita dia. Jadi saya tak nak go through untuk detail yang itu. You boleh baca. Yang paling penting untuk saya adalah yang ini. Yang ini adalah servicing consulting QS. Yang ada dalam memorandum. Yang ini adalah last detail yang saya nak tunjukkan you. Yang ini pasal yang ini selalunya yang akan kita persoalkan bila kita cerita pasal QS. Right. Dalam memorandum yang saya langkau tadi, basically dalam memorandum tu services of QS terbagi kepada dua, kepada dua bahagian. Satu dinamakan basic services, satu dinamakan additional services. Basic services bila memorandum tu ditandatangani oleh QS, consulting QS dengan klien, bila dia tanda tangan all the 6, ni ada 6 6 basic services QS consultant kena buat. Ini adalah basic services yang dia kena buat untuk klien. Untuk additional services ada 6 juga. Dalam additional services basically kalau klien minta dia buat, baru dia buat. Jadi yang ini ada additional fees. Untuk additional services dia ada additional fees. Tapi basic services mesti dibuat sebab itu yang telah ditandatangani. Jadi fees dia adalah fees yang dia tandatangani, fees yang dia tandatangani antara consultant QS dengan klien, dengan klien atau employer ataupun government, itu fees tersebut merangkumi yang 6 ni. Jadi 6 ni yang penting. Yang ini adalah additional. Saya tak cakap yang ini tak penting, tapi adalah addition. Mari kita tengok lebih kurang pasal saya tak nak go into detail, nanti you confuse. Pasal you tak go through lagi benda ni. Kita baru dalam peringkat pengenalan kepada QS. Tapi from time to time you akan patah balik kepada sini, baru you akan tahu. Oh, yang ini adalah basic services. Oh, yang ini adalah additional services. Jadi for now pada saya you hang on dengan services ni punya diagram. Jadi you akan bila cost sama ada economics ke professional practice ke measurement ke, kalau you masuk dalam bila you dah belajar detail, baru you tahu oh ini buat yang ini buat yang ini, oh yang ini additional services, yang ini adalah basic services. For now kita go through apa yang ada services yang tu. Basic services ada 6. Yang pertama buat estimate. Kita panggil estimate. Yang pertama saya tak nak go through detail apa dia cost plan, apa dia tu. Saya akan pakai estimate. Estimate adalah anggaran. Anggaran kepada projek itu macam mana, projek tu mungkin harga dia macam mana. Jadi yang ini tak termasuk kontraktor basically. Anggaran ni biasanya konsultan yang buat untuk klien. Dia menghargakan, dia membuat peruntukan bajet, macam mana.
Okay. Yang kedua adalah preparation of bills of quantities and other tender document. Yang ini yang kita belajar dalam measurement. Okay, kita akan buat this. Okay, jadi measurement adalah core kepada QS punya work. Jadi dia akan buat quantities dan tender document yang lain yang itu adalah contract. Okay. Lepas tu bila bills of quantities ni dia siap, bila budget dah ada, dan arkitek akan buat drawing dia, arkitek engineer akan buat drawing, dan kita akan buat bills of quantities according to arkitek engineer punya drawing, dan kita akan buat apa yang kita panggil tender document. Tender document dia prepare untuk apa? Tender document kita prepare untuk kontraktor hargakan. Jadi kontraktor akan hargakan. Jadi QS kontraktor akan hargakan, dan kita sebagai konsultan QS juga akan menghargakan untuk compare. Okey. Jadi bila that one kita panggil tendering system, okey, bila dah sampai balik, semua akan sampai kepada QS balik. Okey. Jadi banyak kontraktor lah, kontraktor A, kontraktor B, kontraktor C, kontraktor D, kontraktor D, E, F, G, H, berapa banyak lah yang ada, kita akan dapat daripada tendering. Okay. Bila dia patah balik, kita akan buat apa yang kita panggil tender report. Okay. Kita akan buat analisis. Okay. Kontraktor A bagus ke tak, harga macam mana, dia punya pengalaman macam mana, technical expertise dia macam mana, kontraktor B macam mana, kontraktor C macam mana, dan juga kita akan bandingkan dengan, terutama harganya, kita akan bandingkan dengan kita konsultan QS punya harga, okey, kita yang masa kita hargakan. Okay. Dan kita akan buat analisa, dan kita akan recommendkan kepada klien siapa kontraktor yang untuk dia ambil kerja. Dan bila kontraktor tersebut dah dia ambil kerja, klien akan minta kontrak tersebut ditandatangani, dan QS akan buat. Saya tak panggil buat, saya akan panggil transform. Tender document ni kita transformkan jadi contract document. Okay, kita transformkan. Nanti you belajar dalam PP Part 4. Okay, masa you semester 4 nanti you belajar pasal professional practice, macam mana dia transformkan tender document jadi contract document. Okay, jadi itu untuk klien dengan kontraktor menandatangani. Okay, itu 3. Ini adalah kita panggil pre-contract. Okay, lepas tu during contract, during construction, kadang-kadang dalam dokumen kita ada nyatakan sebagai satu sum pada harga-harga yang kita tak nampak masa kita buat tender dokumen. Jadi kita letak aja. Jadi kita kena buat remeasurement dia, okey, terutamanya electrical and mechanical work. Okay, electrical and mechanical work. Jadi dia akan buat tender document, tender report balik semula untuk subcontractor. Okay, ingat yang ini adalah nominated subcontractor punya kerja. Jadi kita akan buat. Jadi itu adalah semasa kontrak construction tengah berjalan. Okay, jadi kita kena buat all over again, tapi untuk nominated subcontractor. Okay, jadi untuk dia buat agreement, tanda tangani kontrak dokumen dia ada antara that nominated subcontractor dengan main contractor. Okay, yang ini kita akan prepare yang itu juga, terutama yang involve M&E lah. Okay, lepas tu kita akan buat semasa kontrak berjalan juga kita akan buat apa yang kita panggil progress payment. Okay, progress payment maknanya apa yang tiap-tiap bulan, katalah tiap-tiap bulan kita akan pergi site, kita akan tengok progress kontraktor macam mana, berapa yang kita patut belayar pada kontraktor pada masa tu. Okey, jadi itu yang kita akan buat. Jadi yang ini kalau QS, saya cakap betul lah, QS sangat suka bahagian yang ini, pergi ke site. Okey, kita akan tengok progress orang. Jadi kalau tiap-tiap bulan atau tiap-tiap 2 minggu sekali ataupun tiap-tiap 3 bulan sekali kita pergi, kita akan nampak progress of the work. Itu yang nampak seronok. Kalau kita handle projek tu daripada mula sampai akhir, okey, macam satu projek saya dekat Terengganu, okay? Annex building kepada Pembananan Memajukan Iktisad Negeri Terengganu. Saya handle daripada awal sampai ke final account dia.
Okay. Nampak projek tu, nampak dia berjalan. Sangat puas hati kalau kita tengok macam tu. Okay. Jadi ini adalah untuk progress work. Okay. Dan akhir sekali bila progress dah selesai, kita akan tutupkan dia. Okay. Kita akan tutupkan projek tersebut. Kita katupkan projek tersebut dengan final account. Jadi final account adalah services QS yang terakhir. Okay. Jadi you nampaklah daripada atas, daripada estimate, mula-mula sekali nak buat sampai ke penutupan. Okay. Penutupan kerja tersebut. Okay. Ini adalah roles atau services. Okay. Sebelah kanan adalah additional services. Saya ulang balik. Apa dia additional services? Additional services kalau klien require kita minta buat, kita akan buat. Baru consultant QS akan buat, tapi dengan extra charge yang bukan basic fees. Okay. Ini ada additional fees juga. Okay. Yang kelebihan sana adalah feasibility studies. Okay, jangan baca bahagian expenditure cash flow ni, income expenditure cash flow, jangan baca. Okay, you tak faham. Tapi you akan belajar semester 5 atau semester 6 punya construction economics. You akan belajar berkenaan dengan ni. Okay, ni buat feasibility studies. Dalam bahasa Malaysia dia kajian kemungkinan. Feasibility studies dia lebih kurang sama dengan preliminary estimate. Tapi preliminary estimate adalah all about cost. Maknanya apa yang klien kena keluarkan. Bajet klien macam mana. Tapi feasibility studies, apa yang dia akan involvekan apa yang klien dapat. Okay? Kalau klien jual macam ni. Kalau klien sewakan macam ni. Income klien dia macam mana. Dan dia akan tunjukkan sama ada projek tu berbaloi untuk diteruskan atau tidak. Okey, itu adalah feasibility, kajian kemungkinan. Okey, kajian kemungkinan kepada projek tersebut. Okey, yang ini adalah kalau during kita punya bills of quantities, kita kita tak dapat nak measure in detail, kita akan measure dia dalam provisional. Maknanya kita anggar-anggar je dia punya kuantiti. Jadi bila kita anggar-anggarkan kuantiti, maka kita akan kena buat remeasurement all over again. Okay, yang ini adalah untuk remeasurement kepada BQ yang provisional. Okay. Yang ini saya cakap pricing of BQ. Okay. Pricing of BQ atau schedule. Jangan fikir pasal schedule of BQ ni. Pricing ni adalah kita analysis of price kan BQ kita, dan kita dapatkan sum dia berapa. Okey. Saya cerita yang ini, saya cerita dalam tender report. Tender report kita buat pricing sendiri kan, dan kita comparekan dengan kontraktor. Itu adalah pricing of bills of quantity. Yang ini sebenarnya adalah extra work QS. Kalau nak ikutkan tender report, kita cuma analysekan among kontraktor dengan kontraktor. Tapi untuk lebih tepat kita kena bandingkan juga dengan pricing kita. Tapi kena tanya klien nak, boleh tak kita teruskan, pasal ini adalah additional services kepada klien. Jadi klien kena bayar. Okey. Jadi itu sebab tu kita kena tanya kepada klien sama ada nak proceed dengan pricing of PQ atau tidak, atau kita analyse among contractors sahaja. Okey. Alright. Lepas tu yang ini kalau ada pertukaran. Okey, kalau ada pertukaran besar, pertukaran yang kecil kita buat dalam variation work, tapi yang itu you belajar dalam professional practice. Okey, part 5 nanti, part 6 nanti. Don't worry. Okey, you belajar in detail. Yang ini adalah kalau semasa tender, sebelum kita buat contract document, tiba-tiba ada pertukaran, major pertukaran dalam layout, dalam dia punya drawing. Okey, dalam lakaran arkitek atau engineer, dia akan bertukar dengan banyak yang kita kena buat measurement balik semula. Okey, kita buat measurement balik semua, dan klien minta kita buat untuk dimasukkan dalam tender ni. Okey, maka kita akan buat. Okey, kita akan measure balik, dan kita akan minta time lah. Okey, tambah time. Yang bahagian ni adalah bahagian dispute. Okey, dispute adalah apa? Kita panggil dispute apa?
percanggahan pendapat ataupun argument. Okey, argument antara satu parti dengan satu parti, antara klien dengan kontraktor, atau daripada kontraktor dengan subkontraktor, kontraktor dengan supplier, subkontraktor dengan supplier dan sebagainya. Okey, within workers dengan itu adalah basically dia punya argument. Tapi argument kat sini dia lebih kepada main contractor dengan klien punya argument lah. Apa yang QS consultant kena lakukan adalah QS consultant biasanya akan jadi saksi. Okay. Bila dia jadi saksi, dia kena berserahkan bahan-bahan bukti. Jadi dia kena prepare bahan-bahan bukti dan dia kena attend. Dia kena attend sebagai saksi dalam litigation adalah mahkamah lah, ikut mahkamah. Arbitration adalah industri punya mahkamah. Okay, mahkamah industri untuk ni. Dia ada lagi, okay? Dia akan belajar part 4, part 3. Dia akan belajar part 3 dalam construction law. Dia akan belajar berkenaan dengan dispute ni lebih dalam. Dia macam-macam lagi, mediation, conciliation, negotiation. Okay, lepas tu dia ada adjudication, okay, dia ada dispute review board, mini trial dan sebagainya. Macam-macam lagi selain daripada dua. Tapi dua ni yang besar. Dua ni yang saya cakap memang paling besar. Okay, dan last sekali, additional services yang last sekali adalah pre-qualification of contractor. Kalau you baca surat khabar, okay, untuk projek-projek, okay, yang mana mega-mega projek seperti Taman Teknologi Malaysia ataupun kita buat bandar baru, okay, kita buat bandar baru atau kita buat KLIA ke, okay, yang besar-besar major punya projek, biasanya kita nak minimizekan number of contractor yang akan masuk. Untuk menghargakan bahan tersebut, kita akan minta kontraktor masuk untuk kita access dia punya experience dan dia punya financial capabilities. Okay? Jadi kita akan buat satu report atau dokumen yang kita panggil pre-qualification. Okay? Jadi kita akan check dia punya technical dengan financial capabilities of contractor, dan kita akan screenkan. Kita akan tolak yang mana tak berapa baik. Kita ambil yang katalah 6-12 yang baik sahaja untuk dia hargakan bahan. Jadi yang itu bahagian yang pertama. Jadi kat sini ada dua bahagian. Satu, kontraktor akan masuk dua bahagian. Satu masuk sebagai technical dengan financial punya assessment. Satu lagi pricing of document punya. Jadi bila ada dua, yang bahagian pertama ni yang kita panggil pre-qualification. Jadi kita akan bagi. Yang ini juga you akan belajar dalam part 4 measurement pula. Part 4 punya professional practice. Okay? Dia punya segini. Saya tahu kebanyakan ni kat mana kita mula mengajar, basically saya dah mengajar semua course ni. Jadi saya tahu dia punya isi dia macam mana. Melainkan kita akan buat syllabus review. Okay? Jadi for now, kalau you tak faham apa yang saya cakap antara satu-satu lagi, you stick dulu. You sematkan yang diagram ni. Okay, diagram ni sematkan. Lepas tu nanti you tengok balik video saya, you tulis sikit-sikit, okay, kat mana, dan bila time is right, bila course tu you tempuhi, okay, syllabus tu you tempuhi, you boleh nampak dengan terang. Okay, kalau ada soalan berkenaan dengan services of QS, kita cuma tanya secara dia apa QS kena buat. Okay, which is yang pertama, yang as a whole adalah berkenaan dengan cost and contract. Secara detailnya you masukkanlah yang ini. Okay, tapi you kena tulis as consultant QS. Okay, sebab as contractor punya QS mungkin ada difference sikit. Okay, yang ini you boleh go through responsibility, you boleh go through apa ada yang dalam QS punya dalam
standard form punya. Okey, ni akta, ni boleh baca balik. Ni akta QS dia revise, dia amend pada tahun 2015. Akta dia dah buat daripada 1967. Quantity Surveying Act adalah tahun 1967. Sekarang ni adalah Quantity Surveyors Amendment Act 2015. Okey. Before pandemic. Okey. Yang ini yang ada macam-macam. Okey, you boleh baca. Okey, ada dalam buku, dalam booklet saya, you boleh baca. No worry. Okey. 1.5 jam dah. Saya rasa dah habis untuk saya. Untuk saya, apa yang penting untuk saya beritahu you all, saya rasa dah habis. Jadi yang ini semua you boleh baca. Last kali berkenaan dengan QS adalah berkenaan dengan etika. Ethics. Last kali berkenaan dengan QS adalah ethics. Ethics adalah cara-cara kita handle mengikut standard ketat. Ni RICS, Royal Institute of Chartered Surveyors yang keluarkan panduan ke regulation sebagai ethics, apa patut kita buat, apa yang tak patut kita buat supaya projek tu kita tak adalah orang salahkan kita sangat. You kena buat ni. Zaman sekarang ethics adalah very very important. Salah satu important topik zaman sekarang. Kalau you nak buat dissertation pasal ethics pun, why not what. Alright, tu habis. 77/77 dah habis dia punya berkenaan dengan QS. Right, sebelum saya mengundurkan diri kat sini, saya nak tanya, ada apa-apa persoalan buat masa ni? Masih lagi blur apa dia QS. Tapi ada daripada Politeknik Diploma QS kan? Yang itu dia advantage sikit lah. Dia tahulah sikit sebanyak sikit apa dia QS. Yang bukan daripada Diploma QS tu yang ada confuse. Zaman dulu saya ada part 1, masa saya ajar part 1 ada Diploma in Film. Masuk QS. Saya tak tahu apa yang dia nampak. Lepas tu ada yang Diploma in Food Technology. Tapi tak apa. Kita anggap semua ni go back to zero. Zero knowledge on QS. Kita akan tanamkan apa dia QS. Tak ada soalan Tak apa. Kalau tak ada soalan untuk hari ni, tak apa. You nak tanya kemudian pun tak apa. Setelah tengok balik video saya pun tak apa. Ataupun you nak tanya dalam WhatsApp group pun tak apa. Atau personal message kepada saya, PM kepada saya pun tak apa. No problem. Kalau you nak catat, you boleh catat sekarang. Saya punya apa saya nak panggil? Saya punya email, you cakap zzan659@gmail.com saja, jangan .my, ataupun you pakai zzan659@yahoo.com.my. Tu dua you boleh pakai. Jangan pakai ITM punya, dan saya tak nak bagi ITM punya email pasal ITM punya dia banyak formal punya email. Jadi you gunakan saya punya personal email, don't worry. Message jangan call. Saya tak diminta untuk call sebab you all punya nama saya tak simpan, melainkan Khairul Muhaimin saya simpan nombor dia dengan dia punya dia seorang kot yang saya simpan. Jadi Intan Nur Fazlin baru nak sampai.
boleh dia seorang punya nama saya simpan, yang lain saya tak simpan, jadi bila keluar nombor saya tak angkat. Okey, jadi kalau nak suruh call saya juga boleh call, tapi kena mesej saya dulu. Okey, nyatakan diri, perkenalkan diri, baru saya sekali lagi call, baru saya boleh angkat, tapi saya tak prefer. Okey, mesej boleh 24/7, no problem, bila-bila masa kan, tapi jangan kecil hati kalau saya tak angkat terus atau saya tak balas terus. Okey, sebab saya mungkin tengah tidur atau tengah buat kerja lain. Okey, buat masa tu. Okey, malam-malam tak apa. Okey, kalau saya tak balas, saya balas esoknya. Okey, tapi don't worry, saya jenis orang yang memang balas walaupun soalan tu very simple punya soalan, straightforward punya soalan. Kata orang soalan yang sepatutnya tak ditanya pun ditanya, don't worry, tanya saja. Saya akan insya-Allah balasnya. Okey, saya tak serik dengan cara-cara dengan persoalan you all. Okey, boleh je bila-bila masa. Okey, ingat sekali lagi saya buat recording ni, saya akan letak saya punya recording ni video dalam video YouTube channel saya. Okey, dan saya akan bagi link kepada you all sebentar lagi. Okey, dan you boleh ulang balik. Okey, dan you boleh tengok yang mana tak faham boleh tanya saya. Okey, habiskan masa you all lagi 1.5 jam lebih dah saya ambil you punya data. Okey, don't worry, tanya je apa-apa. Okey, saya kalau tak sempat hari ni tanyalah, akan datang. Okey, saya nak ucapkan terima kasih kepada you all menyediakan segala dari yang ada. Okey, mendengar celoteh saya, ilmu Allah, saya cuma bahan perantaran saja. Ilmu ni adalah ilmu Allah yang Allah berikan kepada saya untuk sampaikan. Jadi saya diamanahkan untuk sampaikan yang mana benar itu adalah datang daripadanya. Tetapi saya human, saya mungkin ada kesilapan, okey, kelemahan saya sendiri ataupun tidak yang menyakitkan hati you all. Okey, pasal saya tak tahu individu. Okey, jadi kalau macam tu, itu adalah kelemahan saya sendiri dan saya nak ucapkan kemaafan daripada you all. Okay. Saya harap you all maafkan. Okay. Sekali lagi saya nak ucapkan welcome to the Center of Studies for Quantity Surveying. Saya harap you all tak stress. Okay. Enjoy your student life walaupun kita online. Saya tahu dia punya ni tak sebahagia kalau kita berjumpa face to face, okay? Tapi insya-Allah next semester kita akan berjumpa you all face to face, dan you akan nampaklah cara universiti dengan yang sebenarnya, cara kita handle di universiti, okay? Dia lain daripada online ni. Okay, jadi good luck. Okay, ikut apa segala cakap lecturer, minta tolong ikut. Okay, tapi try to communicate. Okay, buat two-way communication, jangan satu way je, jangan lecturer saja. Okay, lecturer suruh buat, kita kena communicate dengan lecturer. Kalau kita rasa cara yang itu benar, kita discuss dengan lecturer. Lecturer bukannya cakap dia seorang pandai. Okay, kita expert mungkin dalam satu area, tapi ada area lain yang you all lebih expert, terutama bila kita cerita pasal digital teknologi. Okay, saya you all lebih expert, dan kami orang pun akan belajar daripada you all. Okay, don't worry, kita discuss. Okay, last kali saya nak ucapkan adalah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Terima kasih. Jumpa lagi next week, insya-Allah. Thank you, sir. Sama. Thank you, sir. Sama. Sama. Thank you, sir. Sama.